Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'. InsyaAllah pada hari ini kita akan mempelajari tajuk dalam bidang akidah, iaitu berkenaan tentang dosa. Baik. Pertama sekali kita tengok dalil tentang dosa. Dalil ni, kalau disebut dalil ni terbahagi kepada dua, dalil naqli dan dalil aqli. Dalil naqli ni yang terdapat dalam Al-Quran ataupun hadis. Okey. Jadi ini yang terdapat di dalam slide ni merupakan dalil naqli daripada hadis An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, baginda telah bersabda, ijtanibu as-sab'al mubiqati, tinggalkanlah 7 perkara yang merosakkan. Qalu, para sahabat pun hairan, apa dia 7 perkara yang merosakkan tu? Ya Rasulullah, jadi mereka pun bertanya, wahai Rasulullah, wa ma hunna, apa dia 7 perkara itu? Qala, baginda Nabi SAW menjawab, asyirku billah. Yang pertama sekali, apa dia 7 kan? Yang pertama, syirik kepada Allah. Apa maksud syirik kepada Allah? Menduakan Allah. Menduakan Allah atau mentigakan atau menyekutukan Allah. Maksud dia mempercayai bahawasanya ada Tuhan selain Allah. Maksud dia sama ada dia tidak percaya Allah itu Tuhan, ataupun dia percaya Allah itu Tuhan tapi ada Tuhan lagi selain Allah. Ada Tuhan yang jaga langit, jaga bumi, jaga air, jaga mati selain Allah. Padahal yang betul, kita umat Islam percaya hanya ada satu orang saja, hanya ada satu Tuhan saja, maaf. Hanya ada satu Tuhan saja. Qul huwallahu ahad. Katakanlah bahwasanya Allah itu Maha Esa. Allah saja Tuhan yang kita sembah. Tiada Tuhan lain. Jadi asyirku billah. Syirik itu mempercayai ada Tuhan selain Allah. Itu pertama, Rasulullah suruh kita jauhi. Kemudian yang kedua, wasihru, dan sihir. Sama macam bahasa Melayu, sihir. Sihir ni diambil daripada perkataan Arab, sihru. Perbuatan sihir yang seperti mana kamu semua telah ketahui, perbuatan menggunakan ilmu hitam kan, santau kah, apa lagi, ilmu pengasih kah, macam-macam lah kan, susuk, apa semua tu, semua sihir tu Rasulullah suruh jauhi. Kemudian yang ketiga, wa qatlun nafsil lati harramallahu illa bil haq, membunuh jiwa ataupun diri manusia yang diharamkan oleh Allah untuk dibunuh kecuali dengan kebenaran. Macam mana dengan kebenaran? Diberi kebenaran untuk bunuh siapa? Waktu perang kan. Macam mana juga waktu perang musuh mau bunuh kita, kita tidak boleh bunuh musuh. Memang maksud dia bukan perang tu, maksud dia bunuh diri. Kan, waktu perang bolehlah membunuh musuh yang mau membunuh kita. Kan, itu bil haq, ada kebenaran. Tapi mau bunuh sengaja-sengaja pergi bunuh orang, manusia apapun, Islam kah, non muslim kah, tidak boleh membunuh manusia
sesuka hati. Rasulullah suruh jauhkan. Jadi kalau kita nampak video-video umat Islam membunuh siapapun manusia, maka dia telah melakukan dosa yang besar. Sebab Nabi melarang perkara tersebut. Allah pun melarang. Wa aklur riba, dan memakan harta riba. Riba ni kalau bahasa kita panggil bunga lah, kan, yang macam alung tu. Dia bagi pinjam hutang, kan, kita hutang 1,000, dia bagi pinjam 1,000 duit dia, tapi setiap hari naik bunga dia, riba dia naik. Jadi bila time kena bayar 1 bulan tu, dia bilang okey, pinjam 1,000, tapi satu hari naik 100. Jadi 10 hari kita campur yang duit yang dia kasih pinjam tu 1,000 campur 100, 100 kali 10, 1,000 juga. Jadi hari ke-10 kita mau bayar bukan lagi 1,000, 2,000 sudah. Itu dipanggil riba, kan. Itu pun Rasulullah haramkan. Wa aklu malal yatim, dan memakan harta anak yatim. Jangan ambil harta anak yatim. Wala taqrabu malal yatim illa hiya ahsan illa billati hiya ahsan. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala bilang bukan jangan makan lagi, jangan dekati harta anak yatim, kecuali kamu mau ni untuk penjaga anak yatim lah, kecuali kamu mau melakukan duit tu dengan cara yang baik. Bukan mau makan, tapi mau jaga. Sebab anak tu masih kecil lagi, tidak pandai pakai duit. Tolong jaga, tolong simpan, boleh. Tapi kalau selain daripada tu, waktu anak yatim pandai sudah urus harta dia semua, jangan dekati, jangan kau ambil. Dosa besar juga makan harta anak yatim. Wa tawalli yaumaz zahfi, dan lari dari medan perang pun tidak boleh. Dosa besar juga Rasulullah suruh jauhkan. Wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat, dan menuduh perempuan yang suci, yang beriman dan yang terpelihara melakukan zina. Jangan main tuduh-tuduh. Ada kawan kita kah, padahal dia tu perempuan yang baik, tuduh dia. Jangan kau ni pernah buat ini zina. Jangan. Itu dosa besar tu. Qadhaf dia panggil. Itu dosa dipanggil qadhaf. Menuduh perempuan suci telah melakukan maksiat. Itu kalau ikut hukum Islam, hukuman dia di dunia lagi hukuman dia. Dikenakan sebatan 80 kali. Kalau tidak mendatangkan saksi sebanyak 4 orang. Okey. Jadi ada 7 perkara dalam hadis ni. Yang pertama nampak syirik kepada Allah. Ini yang merah ni, syirik kepada Allah. Kedua sihir. Ketiga membunuh manusia dengan cara yang salah, siapapun manusia umum ya. Kemudian yang keempat makan riba. Kelima makan harta anak yatim. Keenam lari dari medan perang. Dan ketujuh menuduh wanita suci beriman melakukan zina. Okey. Ini dalil tentang perbuatan dosa. Dan yang di dalam hadis ini semuanya merupakan dosa besar. Dosa besar. Baik. Kita tengok apa maksud dosa itu. Dosa ialah balasan buruk kerana tidak patuh kepada perintah Allah dan melanggar larangannya. Dosa tu sebab kita selalu dengar time khutbah Jumaat, kalau yang lelaki lah, dia bilang tingkatkanlah ketakwaan. Khatib mengajak diri khatib sendiri dan juga semua jemaah sekalian untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah dengan
mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Jadi kalau taat perintah Allah, tinggalkan larangan Allah, itu maksud takwa. Tapi kalau melanggar larangan Allah, itu adalah perbuatan dosa, balasan buruk kerana tidak patuh kepada perintah Allah. Ustaz rasa ini senanglah untuk difahami, kan? Daripada kecil lagi biasa kita dengar maksud dosa ini. Okey. Dosa ini terbahagi kepada dua. Pun kamu sudah tahu, dosa besar sama dosa kecil. Okey. Apa dia itu dosa besar? Dosa besar itu kesalahan yang telah diberi amaran oleh Allah dengan azab yang keras di akhirat. Contohnya, barang siapa yang mengumpat seumpama dia telah memakan bangkai daging orang yang dia umpat itu. Kan? Dalam Al-Quran surah Al-Hujurat. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Allah bilang dalam Al-Quran, kamu sukakah kalau kamu makan bangkai daging orang yang kamu umpat itu? Sudah semesti kamu tidak mau, tidak suka, benci. Jadi di situ diterangkan tentang azab mengumpat tu ialah dia ini nanti di akhirat makan bangkai daging orang yang dia umpat tu. Kan? Azab lah tu. Jadi itu mengumpat merupakan dosa besar. Sebab ada sudah diterangkan azab di akhirat dia. Atau kesalahan yang diperuntukkan hukuman yang tertentu di dunia. Ataupun perbuatan yang di dunia lagi Allah suruh dikenakan denda atau hukuman. Contoh, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima nakalam minallah. Surah An-Nur. Pencuri lelaki atau pencuri perempuan, maka potonglah tangan mereka berdua ini sebagai balasan terhadap perbuatan yang mereka telah lakukan. Kan? Jadi kalau ada sudah denda begitu di dunia lagi, Allah suruh potong tangan kah? Atau Allah suruh fajliduhum samanina jaldah. Allah bilang kepada penzina, maka sebatlah mereka dengan fajliduhum sebatlah mereka dengan mi'ata jaldah. 100 kali sebatan. 100 kali sebatan. Jadi 100 kali sebatan itu merupakan hukuman di dunia lagi. Allah sudah suruh. So, perbuatan itu zina, mencuri, ini qazaf pun. Ingat lagi qazaf tadi dalam hadis, tuduh perempuan suci berzina. Perbuatan menuduh itu Allah suruh kenakan hukuman di dunia lagi. So, perbuatan-perbuatan yang di dunia lagi Allah suruh dikenakan hukuman. Dia merupakan perbuatan itu dikategorikan sebagai dosa besar. Ataupun perbuatan yang Allah sudah janjikan dia azab yang berat. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Dalam surah An-Nisa Allah bilang, orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sesungguhnya nanti api yang akan memakan perut dia nanti. Perut dia nanti akan dipenuhi oleh api neraka, dan dia akan dimasukkan ke dalam azab yang pedih. So kalau sudah dikasih tahu azab begini-begini di akhirat, maka perbuatan itu dosa besar.
makan harta anak yatim dosa besar. Okey. Manakala dosa kecil pula, kesalahan yang tidak diberi amaran azab yang keras di akhirat dan tidak dikenakan hukuman. Nah, sebaliknya lah. Contoh, kita tengok contoh ya. Derhaka kepada ibu bapa. Derhaka kepada ibu bapa ni banyak sekali hadis sama ayat Quran yang menceritakan tentang azab bagi orang yang menderhaka kepada ibu bapa. Macam dalam satu hadis Nabi SAW menceritakan tentang Rasulullah tengah duduk-dudukan. Rasulullah duduk bersandar. Kemudian tiba-tiba Rasulullah waktu itu ada di sekeliling Rasulullah para sahabat. Rasulullah bilang, "Maukah kamu aku kasih tahu seburuk-buruk manusia, seburuk-buruk perbuatan?" Bilang para sahabat, "Mau ya Rasulullah." Rasulullah daripada bersandar, Rasulullah bilang, "Asyirku billah," syirik kepada Allah. Kemudian kedua Nabi bilang, "Uququl walidain," derhaka kepada ibu bapa. Kemudian Rasulullah tidak lagi bersandar. Rasulullah bilang, "Wa qauluz zur, wa qauluz zur, wa qauluz zur." Dan sumpah palsu, dan sumpah palsu, sampai merah muka Rasulullah. Sahabat yang melihat muka Nabi itu begitu, kesian tengok Nabi letih, menjerit-jerit, teriak-teriak, entah apalah Nabi nampak seksaan bagi tiga golongan ni. Sampai para sahabat bilang, "Laitahu sakat." Kami berharap kan bagus kalau Rasulullah diam. Sebab kesian tengok Rasulullah begitu, tidak sampai hati. Jadi derhaka kepada ibu bapa ni ada sudah balasan azab yang dijanjikan. Jadi derhaka kepada ibu bapa dosa besar. Minum arak pun kena sebat. Allah suruh sebat peminum arak. Jadi itu merupakan dosa besar. Mencuri dikenakan hukuman potong tangan, dosa besar. Membunuh dikenakan hukuman kisos, dibunuh balik. Maka ia pun dosa besar. Mengumpat, Ustaz sudah kasih tahu tadi. Okey. Dosa kecil pula kita tengok contoh dia. Bercakap perkara yang tidak berfaedah. Contohnya hari ni cakap perkara merapulah, merapu-rapu kan. Berbual-bual kosong, tiada faedah. Sedangkan Nabi bilang Rasulullah SAW bilang, "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW bilang, antara ciri-ciri baiknya seseorang Islam itu ialah dia meninggalkan perkara yang tidak memberi manfaat kepada dia. Jadi bercakap-cakap perkara, tapi tidak disebutkan ada azabkah, azab yang keraskah ataupun hukuman. Orang yang cakap perkara tidak berfaedah kena potong lidah dia, tiada. Jadi ini merupakan dosa kecil. Tapi jangan kita, ini sekadar pembahagian saja. Jangan kita bilang, "Oh, tak apalah buat dosa kecil pun." Jangan. Kita kena tengok sama siapa kita bermaksiat. Kita melanggar perintah siapa ni dosa kecil ni? Melanggar perintah Allah juga. Sama juga. Jadi kalau kita betul-betul takut sama Allah, cinta sama Allah, kita kalau sudah cinta, kita tidak mau buat orang yang kita cintai, kita tidak mau buat apa yang orang yang kita suka tu tidak suka. Contohnya kita, si A ni suka sama si B. Si B ni tidak suka orang merokok. Mesti si A ni pun dia tidak mau merokok. Sebab dia tahu si B ni, orang yang dia cinta ni, tidak suka. Sama ada perkara tu perkara yang remeh-temeh ataupun perkara yang besar. Sama juga perkara yang dosa kecil kan, dosa besar. Benda yang remeh-temeh
Yang orang yang dia suka tu tidak suka pun dia tinggalkan juga. Contohnya orang tu tidak suka kalau orang tu eh bercakap saja, tidak mau mendengar apa dia bilang. Dia tidak suka kalau si B tu tidak suka kalau begitu. Maka si A pun akan tinggalkan walaupun benda tu benda remeh. Sebab dia mau cinta daripada si B tu. Sama juga kita ni maukan cinta daripada Allah, mau Allah pandang kita dengan pandangan kasih sayang, maka dosa kecil pun kita tinggalkan juga. Okey. Okey. Akibat dosa besar. Dosa besar ni kalau kita buat macam tadilah, kalau membunuh kena kisos. Kisos ni apa? Hukum, dikenakan hukuman bunuh balik. Hudud, ta'zir, siksa di neraka kalau tidak bertaubat. Ini dosa besar. Dosa kecil pula, ni Ustaz bilang tinggalkan juga dosa kecil. Sebab kalau terus kita buat dosa kecil, maka dia akan jadi seperti dosa besar. Dia akan jadi seperti dosa besar. Lama-lama dia buat dosa kecil. Tidak apa, dosa kecil. Lama-lama hati dia tu biasa sudah buat dosa, maka dia pun berani sudah buat dosa besar. Cara untuk menghapuskan dosa-dosa itu tadi. Dosa besar dengan taubat nasuha. Taubat nasuha itu apa? Taubat yang dengan sungguh-sungguh. Bukannya taubat sebelum buat lagi bilang, oh tak apalah, lepas aku mencuri ni aku taubat lah. Oh bukan, itu bukan taubat nasuha. Taubat nasuha tu dia memang tekad tidak mau ulang lagi sudah dosa tu. Begitu. Kalau dosa kecil ni, buat amalan-amalan fardu, amalan-amalan sunat pun boleh menggugurkan dosa-dosa kecil. Contohnya dalam hadis Nabi, kalau kita ambil wudu dengan sempurna, nescaya dosa-dosa akan keluar daripada celah-celah jari kita ni waktu kita ambil wudu tu kan. Ataupun ketika kita solat, kita berdiri, waktu kita rukuk, kita sujud, maka jatuhlah dosa-dosa daripada bahu kita ni. Begitu. Ni dosa kecil. Okey. Contoh dosa kecil kita tengok, abaikan kebersihan diri, jadi pengotor, dosa juga tu. Sebab mau solat di atas pakaian yang ada kotoran yang tidak membatalkan solat lah. Kalau najis tu memang solat. Contohnya di pakaian itu banyak habuk, apa semua. Lagi apa lagi? Ini bagi orang yang mampu lah. Kalau orang miskin tu lain cerita. Bercakap perkara sia-sia, bol-bol kosong kan. Kau sudah ada cewek kah? Ini. Sampailah jam berapa? Tidak tidur malam kan, bergadang. Orang bilang begadang, cakap perkara sia-sia, dosa kecil, tinggalkanlah. Menconteng meja dan dinding, orang bilang apa? Vandalisme kan, pun tidak boleh, dosa. Bersangka buruk, dia ni betulkah orang alim, betulkah dia ni baik? Jangan-jangan dia solat tu sengaja mau tunjuk-tunjuk depan ustaz. Bersangka buruk sama orang pun dosa. Membazir makanan, yang kita selalu buat ni, jangan membazir makanan. Terutama sekarang ni ramai orang susah, kan. Kita pun selalu tengok macam-macam rancangan. Ada rancangan apa? Ustaz Abid Liu kan, tengok. Baru kita nampak ramainya orang susah ni. Betapa susah dia mau cari makan. Kita ada makanan, membazir pula. Jangan. Membuang sampah, berdosa. Mendengar perkara yang melalaikan pun berdosa kecil ya. Ini contoh-contoh dia. Dosa besar pula, mensyirikkan Allah. Macam Ustaz bilang tadi, menyekutukan Allah, menduakan Allah, meninggalkan solat. Meninggalkan solat bukan dosa kecil ya. Jadi jangan, tolong jagalah solat. Jagalah solat 5 waktu ini. Ustaz tidak minta solat sunat tu, solat fardu tu tolonglah jaga. Kalau yang rajin solat sunat tu lagi bagus. Solat fardu ni antara cara Rasulullah SAW mau kenal umat
Nabi nanti di akhirat. Ramai orang yang dibangkitkan daripada zaman Nabi Adam sampailah yang kiamat. Macam mana Rasulullah mau kenal kita? Rasulullah tengok wajah-wajah umat Nabi ni bercahaya-cahaya daripada anggota wudu yang diambil oleh umatnya. Jadi muka kita, tangan kita, kepala kita, kaki kita ni bercahaya-cahaya nanti di padang mahsyar. Maka Rasulullah kenal. Orang yang tidak solat ni Rasulullah tidak kenal, tidak tahu pun dia ni umat dia. Janganlah tinggalkan solat. Solat ni tanda kita ni rasa diri kita ni hamba Allah. Orang yang tidak solat ni dia rasa seolah-olah dia ni hebat di atas muka bumi ni. Tiada apa yang perlu disembah. Sedangkan orang yang solat ni dia tahu ada Tuhan yang perlu dia sembah. Maka dia solat. Bila dia susah, dia minta sama Tuhan itu. Solat itu maksud dia doa. Kalau dari segi bahasa, minta. Kan? Berharap. Kita solat ni tanda kita berharap kepada Allah. Dan antara nasihat atau pesanan Nabi yang last sebelum Nabi wafat, sebelum Nabi meninggal, Nabi bilang as-salat, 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 as-salat. Nabi tahu sudah umat di akhir zaman ni akan meringan-ringankan solat, tidak mau menjaga solat. Nabi bilang solat, solat, wa ma malakat aimanukum, dan juga hamba-hamba kamu jagalah. Jagalah solat 5 waktu. Okey, tidak berpuasa tanpa sebab. Ini pun jangan, sama juga macam solat. Rukun Islam ada 5 kan? Mengucap syahadah, solat, zakat, puasa Ramadan, sama menunaikan haji. Ini 5 perkara jangan kita anggap enteng, anggap remeh. Ini semua dosa besar. Jangan kita bangga lagi tidak solat, bangga lagi tidak puasa. Ketawa-ketawa lagi. Kita ketawa tapi kita tidak tahu satu semua malaikat ataupun penduduk langit tu melaknat kita. Kita ketawa-ketawa tapi kita tidak tahu itu semua binatang, semua pokok-pokok, semuanya kesal sama kita, marah sama kita. Apalah ini? Berani dia mengingkari perintah Allah yang besar. Solat, puasa. Berhaka sama ibu bapa pun dosa besar. Berzina, dosa besar. Makan riba, mencuri. Baik. Faktor-faktor atau punca-punca umat Islam terlibat dengan dosa. Apa dia? Pertama sekali, sebab tiada tindakan tegas dari undang-undang. Kalau di Semenanjung tu ada penguat kuasa yang pergi mencari orang-orang yang check in hotel kah, yang buat maksiat ni. Jadi bila ada tindakan tegas begitu, dorang pun takut mau buat perkara-perkara begitu. Okay, jadi kalau tiada benda begitu, dia pun tidak takut lah. Bilang tiada apa-apa pun, tiada kena apa-apa. Kemudian yang kedua, terpengaruh dengan rakan yang jahat. Inilah yang kebanyakan yang berlaku. Sebab itu kawan yang baik tu mempengaruhi. Nabi SAW bilang dalam hadis, Al-mar'u ala dini khalilik. Al-mar'u ala dini khalilih. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bilang seseorang tu dia akan mengikut agama temannya, teman rapat dia. Maksud dia macam mana? Kalau seorang tu bagus dari segi agama, orang yang rajin solat, orang yang taat kepada perintah Allah, maka dia secara tidak langsung dia akan ikut juga. Sebab dia bersama dengan teman dia. Dia akan malu kalau kawan aku solat, aku tidak solat. Balik-balik kawan dia ajak, jumlah. Paling-paling dia akan rasa malu dan dia akan ikut. Tapi kalau kawan dia tu kawan yang jahat, dia pun tidak malu kalau mau buat jahat, mau buat dosa. Kemudian ingin hidup bebas tanpa batasan agama, ni pun dia juga
mau hidup ikut cara barat. Orang barat tuh dia tidak percaya Tuhan. Merasa diri dia tuh di dunia nih dialah yang paling hero. Padahal kita umat Islam percaya yang kita nih ada Tuhan. Kita hidup nih wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bilang aku tidak ciptakan manusia ataupun jin ini melainkan untuk beribadah kepadaku. Jadi kita hidup nih untuk beribadah kepada Allah. Dunia ini sementara. Kita hidup kejap jak. Lagi berapa puluh tahun lagi mungkin kita akan meninggal. Atau tidak sampai pun puluh-puluh tahun kita meninggal, kita akan jumpa sama Allah. Dorang tidak percaya semua itu. Kita ada batasan agama. Agama bilang ada yang boleh, ada yang tidak boleh. Kemudian sombong kerana harta dan pangkat pun boleh jadi juga menyebabkan seorang tu berdosa. Dia rasa aku ni kaya pun, tidak solat pun kaya, ini pun tidak puasa pun kaya, sombong. Padahal Allah kasih dia kaya sebab mau uji dia, kan? Ataupun itu untuk orang kaya, ataupun miskin. Kehidupan miskin menyebabkan dia sanggup buat apa aja. Terlampau miskin sampai sanggup jual dadah. Jual dadah kan dapat duit yang banyak. Jadi sanggup buat perkara yang begitu demi supaya dia boleh jadi kaya. Ini miskin yang terlampau terdesak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang miskin juga daripada segi harta, tapi tidak pernah menggadaikan prinsip maruah kalau melibatkan perbuatan dosa, tidak pernah. Apa yang Allah larang, Rasulullah tidak akan pernah buat. Okey. Dorongan nafsu ini pun biasa juga, kan? Dalam hati ini mengajak buatlah syuk ni kan. Lintasan dalam hati ini pun menyebab punca-punca juga orang tu buat dosa. Tiada didikan agama, betul juga. Kan dia tidak tahu, dia jahil dalam agama, dia tidak tahu benda tu berdosa atau tidak. Jadi dia main langgar je. Sebab tu menuntut ilmu dalam Islam tu wajib, supaya dia tahu mana salah, mana betul. Dan last sekali, memandang ringan dengan peringatan Allah. Alah, tidak apa itu, tidak apa itu. Macam Allah tu siapa-siapa aja, kawan-kawan je dia buat. Padahal itu Allah yang ciptakan kita. Sekelip mata aja Allah boleh tarik nikmat, sekelip mata aja Allah boleh matikan kita. Jadi kita kena pandang berat perkara ni sama-sama kita ya. Dan last sekali, kesan buruk perbuatan dosa. Apa dia kesan-kesan apabila kita melakukan dosa? Pertama, nikmat akan ditarik oleh Allah. Allah bilang, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Surah Ibrahim. Kalau kamu mensyukuri nikmatku, macam mana cara bersyukur? Allah kasih nikmat mata boleh melihat, jadi lihatlah perkara yang baik. Allah kasih lidah untuk bercakap, cakaplah perkara yang baik. Itu tanda bersyukur. Allah bilang siapa yang bersyukur kami akan tambahkan lagi nikmatnya. Dikasih oleh Allah harta yang banyak, dia rajin bersedekah. Harta tu tidak akan kurang, malah akan tambah lagi oleh Allah. Wala in kafartum, dan kalau kamu kufur, buat dosa, nikmat-nikmat tu, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku sangat-sangatlah pedih. Jadi nikmat tu akan ditarik oleh Allah dan digantikan dengan azab yang pedih. Lagi kesan buruk perbuatan dosa, ilmu susah masuk dalam hati. Kadang-kadang kita bilang, saya baca sudah berapa kali sudah saya baca ni, tidak pandai-pandai. Sebab apa? Sebab hati tu sudah hitam, gelap, susah mau masuk ilmu. Ilmu itu cahaya. Imam Syafi'i bilang, syakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Qala li fa innal ilma nurun wa akhbarani fa innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Imam Syafi'i mengadu sama guru dia. Waqi' nama guru dia.
tentang susahnya, buruknya hafalan dia. Susahnya mau menghafal. Maka guru dia Waki itu bilang, tinggalkanlah maksiat. Padahal Imam Syafi'i itu, kalau mau banding sama kita berapa, apalah maksiat Imam Syafi'i buat. Kalau banding sama kita nih, banyak betul maksiat kan. Untuk tinggalkan maksiat, itu guru dia Waki itu bilang, sesungguhnya ilmu itu cahaya, wa nurullah la yudali asi, dan cahaya Allah itu tidak akan masuk kepada hati yang gelap, hati pendosa, hati yang penuh dengan dosa. Jadi punca untuk kita susah masuk ilmu, susah ialah kerana dosa. Kemudian susah menerima teguran dan nasihat. Kita bilang solatlah. Solat kan tiang agama. Tak mau dengar. Hati dia tertutup sudah. Bahaya sudah kalau begitu. Hati dia mati sudah daripada mendengar nasihat. Tak boleh terima. Ini pun kesan. Sebab apa dia jadi begitu? Terlampau banyak dosa. Kemudian sombong dan merasa dirinya tiada kesalahan. Tiada apa itu, nanti apa, taubatlah. Dia tahu sudah bila dia mau mati sempat taubatkah tidak. Oh, kita takut nih. Na'udzubillah min zalik. Kemudian penyebab turunnya bala bencana daripada Allah. Allah SWT bilang dalam Quran, Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Semua bencana yang berlaku di atas muka bumi ini, sama ada di darat ataupun di lautan, semuanya disebabkan oleh tangan-tangan manusia sendiri. Maksud dia perbuatan dosa yang kita lakukan itu penyebab turunnya bala Allah. Maka bertaubatlah. Dulu pernah ada zaman Nabi Musa dulu, pernah tidak turun hujan lama, kemarau. Jadi bila dorang minta sama Allah supaya turun hujan, Allah kasih tahu ada di kalangan Bani Israel ataupun umat zaman itu yang melakukan dosa ataupun melakukan dosa yang besar lah. Disebabkan itu tidak turun hujan. Sampailah tiba-tiba turun hujan, maka kena tahu sudah yang hamba itu bertaubat. Penyebab kemarau tu sebab dosa. Kemudian jiwa menjadi resah gelisah. Ya, orang yang berdosa ni jiwa dia tidak akan tenang, dia tidak akan puas, hati dia kosong. Main game tidak henti, tengok movie tidak henti, tapi dia rasa tidak puas juga. Setelah dia rasa, apalah life aku ni, kenapa begini ya? Terlampau banyak kelalaian dan dosa yang dia buat, jadikan dia begitu. Manakala orang yang sentiasa beribadah ni, hati dia rasa manis dengan melakukan ibadah tu. Tidaklah mau solat pun mau cepat-cepat, entah apa dia baca pun tidak tahu. Rasai lamanya berdiri, malasnya solat. Itu semua kesan-kesan dosa. Kemudian terasa berat untuk melakukan ibadah. Sama juga antara punca-punca kita ni, susah mau solat, susah mau bangun subuh atau apa-apa, kerana dosa terlampau berat, buatkan kita malas mau beribadah. Kan kalau lori kalau belakang dia muatan dia tu 1 tan, sama lori yang tiada isi di belakang dia, mana yang lagi laju berjalan? Yang tiada muatan kan? Sebab apa? Begitu juga dosa kalau terlampau berat di belakang kita ni, muatan lah, contohnya macam lori tadi tu 1 tan, dosa 1 tan, berat kita mau berjalan, mau buat ibadah, mau buat apapun, berat hati kita. Tapi kalau tiada dosa, kurang dosa, rajin je mau beribadah. Jadi sama-sama lah kita meninggalkan perbuatan dosa ni, insyaAllah. Habis sudah tajuk kita untuk hari ini. Ustaz harap kamu semua boleh faham dan boleh amalkan. Kita pun sama-sama amalkan. Ustaz pun juga amalkan tajuk kita pada hari ini. Sebarang persoalan atau pertanyaan, bolehlah kamu tanya di ruangan komen di bawah. Ataupun apa-apa mau respon, mau tanya, boleh komen di bawah. Itu saja untuk hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.